Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan loceng untuk notification secara automatik. Terima kasih kerana menonton Mufakat Media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Rashid Haris selaku naib pengerusi dari Pertubuhan Pembela Ummah ingin berkongsi bersama tuan-tuan, kita imbas kembali kepada era kerajaan baru selepas PRU14 bulan Mei 2018. Bagaimana kita dapat lihat sehingga ke hari ini dengan mata kepala kita sendiri, Islam dihina, hak istimewa Melayu dicabar, dipertikai dan dihakis sedikit demi sedikit sehingga hari ini. Dan juga kita dapat lihat bagaimana Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dihina oleh mereka yang tidak bertanggungjawab, di mana mereka bercakap tentang istilah rahmatan lil alamin yang mana terang-terangan ia tidak mengikut tafsiran ulama muktabar ahli sunnah wal jamaah, tafsiran mengikut pandangan dan nafsu mereka. Tuan-tuan, saya mengajak tuan-tuan, mari kita ingat dan sama-sama kita bersatu, kita bangkit memperjuangkan hak kita, kita mempertahankan agama kita, kita bersama berkumpul dan menunjukkan kekuatan kita bahawa Melayu Islam ini tidak sama sekali boleh dihina. Yang pertamanya agama kita, jangan sekali-sekali mereka cuba mencabar agama kita. Yang kedua, jangan sekali-sekali mereka cuba merampas atau menghapuskan hak keistimewaan Melayu. Dan yang ketiga, kita perlu mempertahankan perlembagaan itu. Kerana apa? Perlembagaan inilah payung kepada dua perkara ini, iaitu hak keistimewaan Melayu dan juga agama Islam. Saya selaku naib pengerusi Pertubuhan Pembela Ummah menjemput semua NGO Melayu Islam yang ada di dalam negara kita ini, bersatu kita dan tunjukkan kekuatan kita. Kita berkumpul di Convention Pembadan Ummah Nasional yang akan diadakan pada 25 hari bulan Ogos ini 2019 dari pukul 8 pagi hingga 1 tengah hari di KL International Hotel. Mari tuan-tuan, mari NGO semua, mari kita bersama-sama menunjukkan kekuatan kita bahawa Melayu masih ada di dalam bumi ini, Melayu masih berkuasa, Melayu masih gagah. Ya tuan-tuan, datanglah tuan-tuan. Sebelum itu, hubungi dua orang yang diamanahkan untuk menentukan tuan-tuan dapat bersama dengan kami. Sila hubungi Saifullah dengan nombornya 019-938-9672 dan Haji Masyur nombornya 019-286-3555. Mereka yang akan mengurus, hubungi mereka dan mereka akan memperdetailkan bagaimana untuk tuan-tuan bersama dengan kami dan kita bangkit bersama-sama tuan. Sila tuan-tuan. Saya Haji Rashidi Haris menjemput tuan-tuan semua daripada NGO dalam Malaysia ini. Kita bersama-sama berkumpul di KL International Hotel pada 25 hari bulan Ogos ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.